Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang mana biasa begitu saya dalam TikTok pilihan Dr. Zubaidi dan juga TikTok eShop Dr. Zubaidi. Hari ini saya ingin bercerita berkenaan dengan batuk berdarah. Semalam saya ada berkongsi sikit info berkaitan dengan muntah darah. Terdapat dua perbezaan lah. Sebab apa? Sebab kadang-kadang apabila kita berjumpa dengan doktor cuba nak clarify sama ada dia adalah batuk berdarah ataupun dia muntah berdarah. Kenapa ia penting? Sebab batuk berdarah dan juga muntah berdarah berasal daripada dua organ yang berbeza. Muntah darah disebabkan oleh saluran pemakanan kita daripada esophagus kita sampai ke perut. Sementara batuk berdarah pula ni adalah berkaitan dengan sistem pernafasan kita, trachea, bronchus dan juga alveoli, iaitu sistem pernafasan kita. Jadi kedua-dua ni akan memberikan orang cakap tu clue ataupun memberikan suatu yang lebih jelas organ mana yang akan yang sedang terjejas. Sebab tu orang yang batuk darah ni selalunya dia akan bersama dengan rasa sukar bernafas, badan rasa letih dan lesu, dan dalam keadaan yang kritikal kadang-kadang ada penurunan berat badan yang signifikan. Dia tak ada niat pun untuk menurunkan berat badan, tetapi terdapat penurunan berat badan yang signifikan sehingga 5 hingga 10% daripada berat asal dia. Ini sesuatu yang orang cakap tu alarming lah. Maksud dia bila kita tahu dia ada masalah pernafasan, susah bernafas, ada batuk berdarah, lepas tu ada penurunan berat badan, kemudian ada rasa letih dan penat, ini menunjukkan bahawa ada masalah di dalam paru-paru yang lebih kronik. Okey, kalau muntah darah kita namakan dia sebagai hematemesis, batuk berdarah pula kita namakan dia sebagai hemoptysis. Itu adalah orang cakap tu istilah yang digunakan lah. Tapi apa paling penting sekali, darah yang keluar daripada paru-paru ni apabila kita batuk ni, dia ada dua jenis. Satu adalah batuk yang fresh blood, maksud dia memang darah betul. Bila kita batuk kuat, terdapat darah. Ada juga batuk yang menyebabkan kita punya kahak ada bercampur sedikit darah. Itu mungkin masalahnya yang lebih dalam. Sebab kalau yang fresh blood ni selalu di bahagian atas lah. Bila kita batuk-batuk dia akan keluar darah. Sementara batuk yang bercampur dengan air liur kita ni mungkin daripada bahagian dalam. Dia naik pelan-pelan, lepas tu kita batuk, baru keluar air darah. Satu lagi, batuk berdarah ni selalunya kita sebut sebagai non-projectile, berbanding dengan muntah darah. Muntah darah tu bila dia muntah tu dia projectile, dia orang cakap tu macam melambung sikit lah kan. Sementara yang batuk ni selalunya bila batuk, lepas tu kita rasa lain macam, kita ambil tisu, kita tutup mulut kita, tengok ada darah, macam itulah. Ataupun kita ambil tangan kita sebab kita rasa ada sesuatu, kita tengok ada darah. Itu dia punya perbezaan dia. Jadi apa nak buat jika ada batuk berdarah? Kadang-kadang batuk berdarah ni hanya disebabkan oleh kecederaan pada ruang mulut dan juga tekak saja. Kadang-kadang mungkin ada infection, mungkin ada tonsillitis. Jadi bila batuk kuat tu memang ada sedikit darah lah. Tetapi jika batuk tu berlarutan, terlalu teluk, terlalu banyak, yang inilah kena buat pemeriksaan doktor. Selalunya doktor akan mulakan dengan pemeriksaan X-ray dulu. Kalau katakan X-ray nampak contoh ada perubahan pada X-ray tu, doktor mungkin suspek sama ada masalah TB, ada masalah mungkin ada kanser, ataupun ada masalah jangkitan kuman di mana-mana bahagian paru-paru. Jadi dengan ini doktor akan tahulah apa rawatan yang sesuai untuk diberikan. Jadi bagi mereka yang sebagai contoh merokok dan juga bekerja di kilang-kilang yang berasaskan bahan-bahan kimia ni, kenalah lebih berhati-hati disebabkan oleh pendedahan bahan-bahan chemical sama ada daripada rokok dan juga daripada tempat kerja yang sebegitu.
selalunya boleh merosakkan paru-paru. Jadi kita ada PEP lah kalau kita bekerja di kawasan yang berisiko tinggi kan. Bagi mereka yang merokok pula, saya nasihatkan supaya berhentilah merokok sebab dia bukan saja menghabiskan duit tetapi juga menjejaskan kesihatan kita. Terutama sekarang ni di musim banyak jangkitan virus. Jadi dengan masalah rokok dan merokok tu sendiri, dia melemahkan sistem daya tahan kita dan juga melemahkan sistem pertahanan pada paru-paru kita. Jadi tuan-tuan yang perempuan yang mana kerap batuk, kerap sesama, buatlah pemeriksaan untuk melihat apa sebenarnya masalah kesihatan yang kita alami. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.